Polis Melaka menegaskan pihaknya tidak mengambil tindakan dua darjat terhadap mana-mana parti politik sepanjang tempoh pilihan raya umum PRU DUN negeri itu. Sebaliknya, tegas Ketua Polis Negeri Dato' Abdul Majid Muhammad Ali, setiap tindakan yang diambil adalah berdasarkan peruntukan di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Setiap tindakan yang diambil oleh pihak polis ini adalah berlandaskan pada peraturan dan protokol siasatan yang terperinci. Sebelum kita ambil satu tindakan di lapangan tersebut, kita akan memberi nasihat, kita akan membuat penilaian lapangan, kita akan mengumpul bukti-bukti dan baru kita ambil satu tindakan. Saya ingin menegaskan di sini bahawa pihak Polis Melaka tidak pernah menjalankan tugas dua darjat ataupun pilih kasih ataupun siasatan yang berpilih-pilihlah dalam melaksanakan tugas. Kita hanya melaksanakan tugas berdasarkan peruntukan undang-undang dengan penuh budi bicara kebijaksanaan demi kepentingan kesihatan awam. Beliau memidas kenyataan Ahli Parlimen Iskandar Puteri DAP Lim Kit Siang yang mendakwa pihaknya berkuasa mengamalkan dua darjat selepas mengenakan kompaun RM10,000 kepada PKR walaupun parti itu mengadakan ceramah tanpa kehadiran orang ramai secara fizikal. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka.